to subscribe dan tekan loceng untuk notification. Pak Atan, kami dah sampai. Wah, banyaknya buah. Ha, boleh tolong kirakan tak? Boleh. Jom. 1, 2, 3, 4, 5 durian. Mari sama-sama kira buah durian. 6, 7, 8, 9 biji durian. Eh, ada lagi satu. Roar. 10 biji durian. Mari kita bersama-sama kira buah-buah yang ada. Durian, rambutan dan kelapa. Mari mengira bersama. Mari kita kira buah rambutan. 1, 2, 3, 4, 5 rambutan. Mari sama-sama kira buah rambutan. 6, 7, 8, 9 biji rambutan. Tambah lagi satu. Lagi satu. 10 biji rambutan. Mari kita bersama-sama kira buah-buah yang ada. Durian, rambutan dan kelapa. Mari mengira bersama. Okey, lepas ni kita kira buah kelapa. 1, 2, 3, 4, 5 semua. Terima kasih semua. Hurra, hurri! Kawan-kawan, jom simpan duit dalam SSPN. Simpan, simpan, simpan jaminan masa depan.